Okey, keluar ladang pagi tadi hujan. Keluar ladang dulu. Pakai tayar HT, pandai-pandailah. Pandailah nak hidup. Melongsorlah kiri kanan. Hujan pula. Naik kembara hari ni, masuk ladang cari durian. Pelan-pelan kayu. Dia mengelongsor ke kanan, dia tak tahan tu. Nampak? Selalu licin. Pun satu lagi ni. Kan? Yeah. Yeah. Okey. Lepas seterusnya pula. Pun satu hal juga ni. Kiri ke kanan juga dia. Ya. Yeah. Sekali lagi. Ha. Oh. Tarik je lah. Tadi kalau tak ada 4x4 tadi tak lepas. Tayar pula tayar HT licin lagi. Tak grip langsung. Okey, pelan-pelan kayu kat sini. Tayar belakang yang bergerak tu. Okay.
Okay.